Assalamualaikum dan salam sejahtera utama TVS. Malam ini anda bersama saya, Lukman Muhammad. Dan saya, Malisa Sari. Kita nampak Luk depan tadi ceria. Ada Betul. cerita ke di sebalik keceriaan kita tu? Kita harus sentiasa ceria, Malisa. Okay. Baik, kita simpan uh -huh. dulu keceriaan Luk. Kita teruskan dengan berita utama malam ini, Luk. Sesi persekolahan secara bersemuka yang ditangguhkan sebelum ini akan bermula pada 1 Mac ini. Betul tu. Keputusan ini melibatkan murid prasekolah tahun 1 dan juga tahun 2. Sementara untuk tahun 3 hingga 6 sesi akan bermula 8 Mac ini. Dan tarikh untuk murid sekolah menengah adalah pada 4 April 2021 bagi kumpulan A iaitu negeri Johor, Kelantan, Terengganu dan Kedah. Manakala untuk kumpulan B ia akan bermula pada 5 April 2021. Tentunya ada yang tertanya-tanya, mengapa murid sekolah rendah pergi lebih awal dan tidak sekolah menengah? Kami di KPM kalau boleh kita nak bawa anak-anak ini ke sekolah. Namun seperti mana saudara-saudari tahu bahawa pada hari Isnin ini akan bermula peperiksaan SPM Sijil Pelajaran Malaysia. Kumpulan A membabitkan sekolah di Kedah, Johor, Kelantan dan Terengganu manakala kumpulan B melibatkan sekolah di Perlis, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Pahang, Sabah, Sarawak, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Tambah Dr. Razi, takwim persekolahan adalah kekal seperti yang dikeluarkan sebelum ini. Tarikh ini terpakai kepada semua sekolah kerajaan, sekolah bantuan kerajaan sekolah swasta dan mana-mana institusi pendidikan yang berdaftar dengan KPM. Untuk sekolah yang tidak berdaftar dengan KPM pula, mereka disaran untuk turut mengikuti tarikh ini dan mematuhi segala SOP yang ditetapkan kira-kira sebulan selepas gelombang pertama banjir di Sarawak beberapa tempat di Bandar Kuching sekali lagi dilanda musibah banjir lalu lintas terhenti menyebabkan berpuluh kenderaan terkandas selepas beberapa jalan utama ditenggelami air berikutan air yang meningkat seawal subuh malah turut memutuskan jalan darat utama ke daerah kejiranan seperti Kota Samarahan dan juga Serian Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak melaporkan paras air di 10 kawasan perumahan yang meliputi 4 daerah di bahagian selatan Sarawak kian meningkat. Tinjauan di kampung Sinar Budi mendapati paras air meningkat sehingga kira-kira 7 ke 8 kaki. Menurut Pegawai Operasi Angkatan Pertahanan Malaysia Kuching, Leftenan Perkhidmatan Awam Mahathir Mohamad Isa, beberapa penduduk telah dipindahkan ke balai raya yang dijadikan sebagai pusat pemindahan sementara PPS. Okay, untuk operasi pada pagi ini, PIPM Kuching telah menggerakkan hampir 30 orang di mana di sini ada dalam 25 orang di mana tempat di kawasan affected banjir dan ada lagi satu tim untuk memindahkan ke PPS melibatkan operasi uh, pemindahan menggunakan kendaraan berat. Memandangkan kawasan ini ada yang telah diputus oleh perjalanan masuk ke sini kami gunakan kendaraan berat so ada halangan di segi jalan masuk so kami gunakan board, dua, fiberglass yang lebih sesuai untuk memindahkan kendaraan cepat. Lah. Kekerapan insiden air naik di kampung terbabit adalah berpunca daripada sistem perparitannya yang tidak sempurna. Dan berlaku pula pada monsun terima laut, kadar di sini akan naik dalam masa berapa jam. Dalam dua ke tiga jam jika hujan lebat di kawasan tersebut, mudah akan naik dengan cepat. Tapi akan mudah surut dan dia dipengaruhi oleh faktor sungai Sarawak juga. Jika pintu baras dibuka mengikut masa yang tertentu, maka air akan cepat surut. Bagi penduduk Sinarbudi, banjir sememangnya sudah diramalkan, namun tidak menyangka kali ini keadaannya lebih buruk berbanding sebelumnya. Selepas kejadian yang King Tai tadi itu tak tinggi seperti yang sekarang ni. Uh, yang hari ini yang seru, uh, rupanya paling tinggi lah daripada sebelum ni. Uh, sebelum ni rumah sampai dekat uh, lutut je Lepas tu hari ni tinggi lagi sinyal uh, sampai dekat bahagian pinggang lah. Memang akan berlaku lah, sebab dari Maret lagi dalam tengah hari dari malam tadi ke ha. Start pagi tu teh subuh ha. Naik terkejut tengah air eh besar tak Sarawak sekali lagi dilanda banjir khususnya di kawasan Kuching, Kota Semarahan, Serian dan juga Lundu. Ini susulan daripada hujan lebat berterusan yang berlaku sejak malam Khamis. Namun uh, sekarang ini uh, paras uh, tren air adalah semakin menurun dan dinasihatkan kepada semua penduduk di sekitar supaya berhati-hati dan ingat untuk sentiasa mematuhi SOP ketika pandemik COVID-19 ini. Laporan Salasa Safian bersama Juru Kamera Faitullah Moni, TVS Kuching. Kampung Kuap Samarahan juga merupakan antara kawasan yang turut dinaiki air hingga mengakibatkan seramai 38 keluarga terpaksa ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Serbaguna di Kampung Berkenaan. Selain itu, Taman Samarinda Kota Semerahan turut terjejas apabila beberapa kawasan di perumahan terbabit dinaiki air, terutamanya di kawasan yang rendah susulan daripada hujan lebat yang berlaku sejak semalam. Menurut penduduk di kawasan tersebut ada juga jalan yang terputus sehingga memaksa penduduk yang ingin keluar untuk berpatah balik. Terdapat juga sebuah kereta yang telah tenggelam di dalam longkang berdekatan akibat dibawa arus deras. Namun pemandu kereta terbabit didapati sempat keluar dengan selamat. Dalam kejadian berasingan di Lundu, kenaikan paras air di Sungai Batang Kayan dan peningkatan kapasiti air yang mengalir dari Gunung Gading telah menyebabkan banjir kilat di Bazar Lundu, kira-kira 84 km dari bandaraya di sini serta kawasan sekitarnya. Daerah itu mengalami hujan berterusan menyebabkan banjir dan menjejaskan laluan jambatan yang menghubungkan bazar itu ke sematan. Bagian penempatan paling selatan di Sarawak yang dinaiki air serta turut menjejaskan kawasan balai polis daerah, sebuah stesen minyak dan beberapa kawasan komersial. Lain pula yang berlaku di Lunduk, pengguna jalan raya yang melalui kampung Semuning Cina Lunduk diingatkan untuk sentiasa berwaspada ekoran daripada laluan yang terputus akibat kejadian tanah susur awal pagi Jumaat. Kejadian kira-kira jam 5 pagi itu dipercayai berlaku ekoran hujan lebat yang berterusan sehingga mengakibatkan beberapa kawasan rendah turut dilanda banjir. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Datu Amar Jamilah Anu, pihak Jabatan Kerja Raya JKR Daerah Lundu telah dimaklumkan berkenaan perkara tersebut. Beliau berharap semua penduduk terus menjaga keselamatan dan tidak panik dengan keadaan banjir kilat melanda. Sekeluarga berdepan detik cemas apabila rumah mereka ditimpa tanah runtuh yang berlaku di kampung Duras, Siburan. Mangsa Robinson Sigat mendengar bunyi gelongsoran pokok berserta tanah yang menimpa bahagian bilik tidur dan dapur. Menyedari kejadian itu, Mangsa mengejutkan tujuh ahli keluarganya yang nyenyak tidur untuk mengambil barang keperluan di dapur. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung insiden itu sekitar jam 1.09 petang. Kemudian, sepasukan bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Siburan digegaskan ke lokasi kejadian. Bagi tujuan keselamatan, mangsa telah membuat laporan polis sekitar jam 12.30 hari. Pihak bomba juga telah membuat pemantauan di lokasi kejadian dan menasihati mangsa agar menghubungi bomba sekiranya kejadian itu berulang. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia Med Malaysia mengeluarkan amaran cuaca waspada dengan hujan lebat dijangka berlaku di Kuching, Serian dan Semarahan di Sarawak sehingga Sabtu 20 Februari. Menurut Timbalan Pengarah Met Malaysia Sarawak, Sinia Rovina Urban Sinyal, turut diramalkan cuaca ribut petir beserta hujan di beberapa tempat di Sarawak, terutama di barat dan tengah Sarawak seperti Kuching, Semarahan, Serian, Sri Aman, Betong, Sarike, Sibu dan Mukah pada sebelah petang dan boleh berterusan sehingga malam pada minggu ini memandangkan negara kini masih berada di dalam fasa monsun timur laut. Hujan lebat yang diramalkan turut berisiko untuk berlakunya banjir di kawasan-kawasan rendah seperti di pesisir pantai dan tebingan sungai. Beberapa kawasan di bahagian Kuching dan Semarahan telah dilanda banjir berikutan kejadian ribut petir dan hujan lebat yang berterusan bermula pada petang 18 Februari 2021. Jumlah hujan terkumpul yang agak tinggi iaitu 265mm telah dicatatkan di stesen Kuching sehingga pukul 10 pagi tadi menunjukkan hujan lebat di kedua-dua bahagian. Faktor penumpuan angin dari arah timur laut serta kelembapan udara yang tinggi menggalakkan pembentukan awan hujan dan ribut petir. Tambahnya hujan lebat yang berterusan dalam jangka masa yang panjang berpotensi menyebabkan banjir kilat berlaku di kawasan yang rendah dan kerosakan ke atas struktur yang tidak kukuh. Inisiatif My Digital berhasrat memperkasakan setiap rakyat Malaysia dari Perlis ke Sabah untuk memperbaiki kehidupan mereka dalam setiap aspek. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, ia merangkumi idea dan pelan untuk meningkatkan literasi digital, mewujudkan pekerjaan berpendapatan tinggi, menjadikan urusan perbankan dan kewangan lebih mudah serta teratur, memberikan akses pendidikan secara maya kepada anak-anak kita serta membawa kemudahan perubatan ke pekan terpencil. Ia juga merupakan suatu pelan hala tuju transformasi digital ia mampu mengupayakan sektor perniagaan untuk bersaing di pentas global dengan memantapkan kelancaran dan kecekapan operasi mereka Katanya penguasaan teknologi digital ini juga kunci untuk negara mengatasi batasan produktiviti sekaligus menaik taraf ekonomi Malaysia. Sementara itu, inisiatif MyDigital turut dijangka membuka 500,000 peluang pekerjaan dalam ekonomi digital menerusi gabungan inisiatif dan sasaran merentasi tiga fasa pelaksanaan hingga 2030. Menjelang 2025, ekonomi digital dijangka akan menyumbang 26.6% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK negara. Sementara itu, kerajaan juga akan menggalakkan sebanyak 875 ribu perusahaan mikro, kecil dan sederhana, menerusi guna e-dagang. Selain itu, inisiatif-inisiatif di bawah naungan Mind Digital ini juga dapat memangkinkan 5000 syarikat peringkat permulaan ataupun startups dalam masa 5 tahun yang akan datang. Sementara itu, Perdana Menteri memaklumkan bahawa teknologi 5G akan mula dinikmati oleh rakyat secara berperingkat menjelang penghujung tahun ini dan ini juga bakal menjadikan Malaysia sebagai salah satu negara pertama di rantau ini yang membina ekosistem 5G menggunakan internet dan perkhidmatan awal. Katanya penggunaan di masa sebenar atau real time membolehkan maklumat dikongsi secara serta-merta. Bayangkanlah, teknologi 5G ini merupakan satu game changer kerana akan wujud lebih banyak perkhidmatan pintar yang membawa kesan langsung kepada kesejahteraan rakyat jelasnya teknologi 5G bukan sahaja sekadar menjanjikan capaian internet yang lebih laju malah ia memungkinkan pelbagai aplikasi penting berada dalam genggaman pengguna termasuk aplikasi-aplikasi pemantauan kesihatan bagi pesakit-pesakit kronik bantuan kecemasan pintar dan aplikasi-aplikasi khas bagi warga emas yang tinggal bersendirian Ekonomi digital Malaysia yang komprehensif akan dilaksanakan sehingga 2030. Ia menetapkan visi untuk negara menjadi peneraju serantau dalam ekonomi digital dan mencapai pembangunan sosioekonomi yang inklusif, bertanggungjawab dan mampan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamed, unit perancang ekonomi telah diberi mandat untuk menggubal rangka tindakan ekonomi digital Malaysia yang mengandungi tiga objektif dasar. Rangka tindakan ini mengambil kira pandangan dan input pelbagai pihak berkepentingan termasuk rakyat, industri dan agensi kerajaan. Rangka tindakan ini mengandungi tiga objektif utama iaitu pertama menggalakkan pemain industri menjadi pencipta dan pembina model perniagaan yang inovatif Kedua, melahirkan modal insan yang berupaya untuk berdaya saing dan ketiga, memupuk ekosistem bersepadu yang akan bolehkan masyarakat mengambil bahagian dalam ekonomi digital. Dalam pada itu, Mustapa berkata, negara masih berhadapan dengan beberapa cabaran yang perlu ditangani segera bagi memastikan matlamat untuk mengurangkan jurang digital dapat dicapai. Antaranya termasuklah kualiti dan liputan perkhidmatan jalur lebar yang rendah penyediaan infrastruktur digital yang belum menyeluruh, tenaga kerja berkemahiran digital yang masih tidak mencukupi. Kami bawakan lagi berita tempatan berkenaan dengan COVID-19. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak hari ini melaporkan dua lagi kluster baru COVID-19 dikesan iaitu kluster Jalan Green Kuching dan kluster Kejatau Seri Aman. Menurut timbalan Ketua Menteri yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugah Kluster Jalan Green adalah satu kluster komuniti yang telah dikesan di daerah Kuching, manakala kluster Kejatau adalah satu kluster di tempat kerja yang melibatkan sebuah pejabat kerajaan di Wisma Persekutuan Fasa 2, Jalan Kejatau di daerah Sri Aman. Sementara itu menurutnya daerah Sarike telah kembali ke status hijau daripada status kuning setelah tiada kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Dalam pada itu Ugah turut memberitahu bahawa sebanyak 63 daripada 114 rumah panjang di Sibu telah dibebaskan dari sekatan pergerakan. Sehingga hari ini 51 rumah panjang lagi tinggal lockdown. Manakala 63 rumah panjang telah pun dirilis dari lockdown kerana telah dapati bahawa tidak ada kes lepas test 2 dan 3. Maknanya tak ada berita baik untuk rumah panjang. Sarawak mencatatkan 199 kes positif COVID-19 pada Jumaat, Sibu kekal merekodkan kes harian tertinggi iaitu sebanyak 126 kes. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 7624 kes. Sementara itu, Malaysia melaporkan sebanyak 2,936 kes baru COVID-19 pada Jumaat dan menjadikan jumlah keseluruhannya sebanyak 277,811 kes. Dan daripada jumlah itu, sebanyak 17 kes import dilaporkan manakala selebihnya merupakan jangkitan kes tempatan. Kes aktif dengan kebala jangkitan COVID-19 kini sebanyak 36,797 kes. Sementara itu, pertambahan sebanyak 13 kes kematian baharu turut direkodkan, menjadikan jumlah kumulatif kes kematian adalah sebanyak 1043 kes. Selangor masih kekal negeri tertinggi pertambahan kes harian iaitu sebanyak 978 kes, diikuti Johor sebanyak 730 kes dan Kuala Lumpur 227 kes. Setakat ini sebanyak 220 kes sedang menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU dan daripada jumlah itu 104 kes memerlukan bantuan pernafasan. Dalam pada itu jumlah kes sembuh terus catat peningkatan sebanyak 4889 kes menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh kini sebanyak 239971 kes. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM merancang untuk mempertingkatkan lagi kadar ujian saringan COVID-19 daripada 78,650 kepada 100,000 sehari. Kata Ketua Pengarahnya Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, pihaknya akan melihat kemungkinan untuk membina makmal lain di hospital daerah bagi perkara tersebut. Buat masa ini terdapat 68 makmal yang sedia ada iaitu 23 makmal swasta, 13 makmal universiti, 1 makmal Angkatan Tentera Malaysia dan 1 makmal Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Analisis saringan RTK antigen dan RT-PCR yang dijalankan KKM juga masih dalam tanda aras yang ditetapkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Tanda aras itu, kata Dr. Nur Hisham, ditetapkan antara 10 hingga 30 kes negatif bagi setiap satu kes positif. Program vaksinasi COVID-19 kebangsaan di bahagian Serian bagi fasa pertama yang akan dimulakan pada 24 Februari ini akan melibatkan seramai 4233 petugas barisan hadapan. Perkara itu disahkan oleh residen Serian, Tuah Suni. 197 ialah anggota Kementerian Kesihatan Malaysia dan sedeknya uh, dari kalangan barisan hadapan yang bukan dari anggota Kementerian Kesihatan Malaysia. Walaupun fasa pertama program vaksinasi melibatkan barisan hadapan, Tuah mengatakan fasa kedua akan diberikan untuk golongan berisiko tinggi dan fasa ketiga untuk masyarakat umum tambah dua mereka yang akan diberikan dos pertama akan diberikan temu janji untuk menerima suntikan dos yang kedua Dos kedua akan diberi pada mereka yang sudah disuntik pada dos pertama ini dos dos kedua perlu disuntik di antara hari ke-21 dan hari ke-28 Pada Jumaat telah berlangsung simulasi program vaksinasi COVID-19 bahagian Serian di Dewan Masyarakat Serian. Ia merupakan sebahagian daripada latihan untuk mengukuhkan kefahaman tentang proses vaksinasi COVID-19 kepada anggota kesihatan serta agensi terlibat sebelum pemberian suntikan sebenar bermula. Dan ini pula antara inisiatif yang dilakukan oleh jawatan kuasa pengurusan bencana daerah Belaga di mana mereka terus komited memastikan langkah-langkah kawalan dan juga pencegahan COVID-19 dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Ahli Dewan Undangan Negeri Murum Kennedy Chuk Pai Ugon berkata banyak rakan strategik menggembleng tenaga bagi memastikan daerah Belaga bebas daripada COVID-19. Taklimat dan penyelarasan tindakan berhubung kes COVID-19 turut dilaksanakan untuk mengetahui status terkini kes COVID-19 serta menyelaraskan tindakan yang perlu diambil bagi mengekang penularan COVID-19. Katanya lagi pegawai perubatan Klinik Kesihatan Sungai Asap, Dr Nur Izati Zaidin, turut memberi taklimat berkenaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan serta rancangan pelaksanaannya di Sungai Asap. Selain itu, Cuk Pai memberitahu pihaknya sudah berbincang dan menerima nasihat daripada JPBB Blaga tentang langkah proaktif yang diambil setiap rumah panjang di Sungai Asap. Ia termasuk mengadakan kawalan keselamatan keluar masuk kenderaan dan penduduk di rumah panjang masing-masing. Sarawak Metro Sindian Berhad telah memperkenalkan laluan baharu untuk perkhidmatan bas hidrogennya. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Lee Kim Shin berkata, pengenalan laluan baru itu bertetapan dengan ulang tahun pertama operasi percubaan bas hidrogen yang mula menawarkan perjalanan bas percuma kepada orang ramai sejak 22 Januari 2020. Tambah Lee, operasi percubaan bas hidrogen merupakan tonggak utama bagi sektor pengangkutan awam di Sarawak. Biarpun banyak menghadapi cabaran, terutamanya masalah berkaitan sekatan keselamatan akibat pandemik COVID-19. Lee turut memuji usaha SEDC dan anak syarikatnya dalam memastikan percubaan bas hidrogen dilaksanakan dengan baik. Sementara itu, pengerusi SEDC Tan Sri Dato' Ammar Abdul Aziz Hussein berkata, operasi percubaan ini telah memberi gambaran yang berguna mengenai cara operasi armada FCEV hidrogen terutama untuk tujuan pengangkutan awam. Selain itu dengan adanya bas ini, Sarawak dapat mengurangkan pelepasan karbon dan mewujudkan persekitaran dan udara bersih khususnya di Asia Tenggara. Antara laluan baru yang diperkenalkan termasuklah Downtown Heritage Loop yang terletak di Jalan Tun Abang Haji Openg yang membawa penumpang ke dan dari Hospital Umum Sarawak. Selain dari Downtown Heritage Loop yang beroperasi dari jam 7.30 pagi hingga 5.30 petang setiap hari, Metro Sarawak juga menyediakan dua perjalanan percuma ke Damai Central pada hujung minggu pada jam 10 pagi dan 2 petang melalui Damai Loop. Perjalanan untuk kedua-dua laluan bermula dari perhentian bas di hadapan Riverside Majestic Hotel. Baik, ini berita baik. Ya. Kumpulan wang simpanan pekerja KWSP mengumumkan ahli di bawah umur 55 tahun yang telah membuat permohonan bagi kemudahan AISINAR akan diberikan kelulusan bermula 8 Mac 2021. Menurut kenyataannya sebelum ini, ini termasuk mana-mana permohonan baru yang diterima selepas tarikh berkenaan dan tertakluk kepada baki yang sedia ada dalam akaun satu ahli. Pemansuhan kriteria ICNAR ini juga bermakna pembayaran interim RM1,000 yang dilaksanakan pada bulan lepas akan dihentikan. Menerusi tinjauan TVS, orang ramai menyambut baik pengumuman ini. Ia seolah kepekaan kerajaan kepada kelangsungan hidup golongan rentan dan mereka yang amat terkesan dengan pandemik COVID-19. Sina tu kami rasa bagus juga lah untuk membantu kami orang. Mereka membantu macam segi kewangan kah, membeli barang kah. ...sangkron seharian. Dengan bantuan aksena itu, mereka pun dapat... boleh perniagaan secara kecil-kecilan. Duit itu juga boleh digunakan... ...belanja untuk... Uh, ...sepanjang kerugian... Uh, ...kerugian 2020. Telah. Duit yang akan dikeluarkan... ...akan digunakan untuk membeli... Uh, ...perbelanjaan uh, di rumah... ...dan juga uh, untuk... ...perbelanjaan sekolah anak-anak. Bagi kami, uh, benda yang... kira pentinglah... ...untuk nolong golongan yang kurang pendapatan dampak aisina kan boleh bayar macam kereta ke atau rumah ke kan untuk sekarang covid -19. so i rasa kit uh, aisina tu boleh tolong uh, boleh tolong orang yang kurang pendapatan lah. so daripada duit yang dapat dapat lah support uh, yang bil yang tertunggak uh, pengeluaran aisina ataupun boleh uh, menjadi sebagai wang pembelanjaan pembelanjaan seharian dalam situasi kena tok lah. Aisinar merupakan kemudahan untuk ahli KWSP yang terjejas akibat pandemik COVID-19 dan rata-rata penerima menyambut baik uh, Aisinar ini dan bagi mereka ia adalah untuk uh, meneruskan kelangsungan hidup mereka. Itu saja laporan daripada saya, Khazari Afindi dan juru kamera Zain Zarfan laporkan untuk TVS. Setiap orang tidak terlepas dari melakukan kesalahan termasuk Yusuf Shukri penyampai Hit Sarawak yang telah dikecam netizen ekoran kesilapannya mentertawakan seorang guru bahasa Inggeris yang sedang menyampaikan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Dan ini video permohonan maaf dari Yusuf Shukri. Assalamualaikum, saya Yusuf. Um, berkenaan dengan video yang saya muat naik di media sosial baru-baru ini, uh, Yusuf ingin mengambil kesempatan untuk memohon maaf atas kekilafan Yusuf dan perbuatan tersebut sangat tidak patut dilakukan. Uh, sebab video tersebut telah mencalar nama baik dan reputasi Cikgu Rafidah Rahmat. <coughs> Sekarang ni Yusuf sedang berusaha untuk menghubungi Cikgu Rafidah sendiri dan kepada mana-mana pihak seperti guru-guru, ahli keluarga Cikgu Rafidah dan semua rakyat Malaysia, Yusuf uh, ingin sekali lagi memohon maaf atas perbuatan Yusuf. Baik, berita itu tadi mengakhiri utama TVS malam ini. Seperti biasa, terus setia bersama kami di Astro 122 dan ingat jaga penjarakan sosial anda dan sentiasa untuk pakai pelitup muka. Lukman, ingat tu. Betul, boleh. Dan jangan lupa kita juga ada di siaran My TV. Betul. Dan untuk itu, saya Lukman Muhammad. Dan saya Melissa Sari. Terus setia bersama kami dan Assalamualaikum serta selamat malam.